Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna 'ilman naf'ana. Allahumma faqqihna fid din wa 'allimna ta'wil waftah 'alaina futuhal 'arifin bika ya rabbal alamin. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Alhamdulillah, rekan sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita berjumpa semula dalam perjumpaan kita setiap hari Ahad nih, walaupun dah 2 minggu kita bercuti karena lain-lain sebab, dan kita diberikan lagi kesempatan untuk berjumpa pada hari ini. Dan kita akan membincangkan pada hari ini beberapa hadis, mungkin 3 atau 4 hadis yang berbincang masih berkenaan dengan sifat salat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menerusi kitab Al-Muntaqa lil Imam Ibnu Al-Jarud. Qala al-musannif rahimahullah, hadis yang ke-202. Qala al-Imam Al-Jarud rahimahullah, haddatsana Mahmud ibn Adam qala haddatsana Sufyan an Amr an Tawus an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma annahu qala umira an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an yasjuda ala sab' wa naha an yakuffa sya'ran aw thawban yadayhi wa rukbatayhi wa jabhatihi wa atrafi asabi'ih. Qala haddatsana Abdullah bin Hashim qala haddatsana Yahya ya'ni ibn Sa'id an Muhammad bin Amr qala haddatsana Abu Salamah bin Abdurrahman an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu annahu qala والذي أكرمه وأنزل عليه الكتاب لقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي بنا ليلة صلاة المغرب وإن جبينه وأرنبته لفي الماء والطين. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا وهيب قال حدثنا أيوب عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال إذا سجد أحدكم فليضع يديه وإذا رفع فليرفعهما فإن اليدين تسجدان كما يسجد الوجه. حدثنا قال حدثنا علي بن خشرم قال حدثنا عبد الله يعني ابن إدريس عن عاصم بن كليب عن أبيه عن وائل بن حجر رضي الله عنه أنه قال قلت لأنظرن إلى صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم قال فلما افتتح الصلاة كبر ورفع يديه فرأيت إبهاميه قريبا من أذنيه وذكر الحديث ثم قال فسجد فوضع رأسه بين يديه على مثل مقدارهما حين افتتح الصلاة. قال حدثنا ابن المقري وعبد الرحمن بن بشر قال حدثنا سفيان عن سليمان بن صحيب عن إبراهيم بن عبد الله بن معبد عن أبيه عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال كشف رسول الله صلى الله عليه وسلم الستارة والناس صفوف خلف أبي بكر رضي الله عنه. قال ابن المقري وقال مرة فأراد أن ينقص فأشار إليه أن ينقص فمكث فقال أيها الناس إنه لم يبقى من مبشرات النبوة إلا الرؤيا الصالحة يراها الرجل أو ترى له. ثم قال ألا إني نهيت أن أقرأ راكعا أو ساجدا فأما الركوع فعظموا فيه الرب وأما السجود فاجتهدوا في الدعاء فقمن أن يستجاب لكم. قال ابن المقري وقال مرة فعسى. الحديث لابن المقري. Oke, ini beberapa hadis, 5 hadis yang berbincang berkenaan dengan topik yang sama. Ya, kalau kita perhatikan kandungan dia ya, topik itu adalah berkaitan dengan kaifiat sujud dan perkara-perkara yang mesti dilakukan di dalam sujud. Oke, hadis yang pertama. Qala haddatsana Mahmud ibnu Adam, kita sudah lepas berbincang tentang Mahmud ibnu Adam, seorang perawi yang thiqah. Qala haddatsana Sufyan adalah Sufyan ibnu Uyainah, an Amr
Amr adalah Amr ibn Dinar, Imam Ahli Hijaz, Imam di Makkah. Dan Imam Tabi'in yang sangat siqah yang ada di Mekah. An Tawus ibnu Kisan, dia adalah ulama tabi'in juga, berasal daripada Yaman dan siqah, sangat siqah dan juga sangat alim dan zuhud. An Ibn Abbasin radhiyallahu anhu, seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dari segi isnad kita nampak memang tak ada masalah sama sekali, sama ada dari berkaitan dengan adalah dan dhabat perawinya, dan juga berkaitan dengan kesambungan, dan ilal pun tidak dijumpai dalam hadis ini. Justru tidak hairan apabila hadis ini terkandung di dalam Sahih Bukhari dan Muslim. Dia adalah termasuk hadis yang dipastikan kesahihannya. Nah, Ibn Abbas berkata, qal umira an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Kata Imam Ibn Hajar dalam Fathul Bari, umira bidhabat dalam semua riwayat adalah dengan bina lil majhul, yakni umira. Jadi kalau tak ada barisnya kitab ni, jangan kita baca amara, akan tapi dibaca dengan umira. Umira Nabi sallallahu alaihi wasallam an yasjuda ala sab'a. Nabi sallallahu alaihi wasallam diperintahkan untuk sujud di atas tujuh. Tujuh apa? Tujuh anggota. Tujuh anggota tu nanti akan disebutkan, yaitu yadaih wa rukbataih wa jabhatihi wa atrafi asabi'i. Yaitu dua-dua tangan, dua apa namanya, lutut, lalu kemudian jabhah adalah dahi, wa atrafi asabi'i, dan hujung-hujung jari. Hujung-hujung jari maksudnya lah hujung-hujung jari kaki. Hujung-hujung jari kaki inilah tujuh anggota yang disuruh Nabi SAW kalau sujud untuk melakukan perkara tersebut. Wanaha an yakuffa sya'ra. Ini adalah jumlah i'tiradiyah ya tuan-tuan. Jadi amar umira Nabi SAW an yasjuda ala sab'a, wanaha an yakuffa sya'ran aw thawban. Dan juga Nabi dilarang untuk menahan rambut dan juga menahan baju. Menahan rambut dan menahan baju. Nanti kita akan bincangkan satu persatu. Maknanya adalah kita nak tengok di sini ada dua perkara yang disebutkan dalam hadis ini. Yang pertama adalah kaifiat sujud. Bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam diperintahkan. Nabi diperintah maknanya adalah yang memerintah Allah Subhanahu wa taala. Nabi diperintah maknanya Allah yang perintah kepada Nabi untuk sujud di atas tujuh anggota ini. Dan ini yang pertama. Yang kedua adalah Nabi dilarang untuk menahan rambut dan menahan pakaian. Sebelum kita bincang kenaan dengan sujud, saya rasa kita bincang dulu kenaan dengan perkara menahan rambut dan menahan pakaian ni. Ya, sebab perbincangan kita akan straight langsung nanti berbincang kenaan dengan sujud. Nah, berkenaan dengan menahan pakaian, apa yang dimaksud dengan menahan rambut, menahan pakaian? Maknanya adalah orang zaman dahulu dia rambut panjang, dan mereka tak ada macam kita songkok ni atau kopiah yang dipakai. Yang ada paling kurang pun ada hanya ikat rambut saja, untuk ikat rambut. Dan tapi kebanyakan mereka tak ada apa-apa yang mereka pakai. Justru rambut panjang, tak ada ikat rambut, tak ada apa. Ketika mereka sujud dan ruku, mungkin rambut ni akan turun sujud juga, betul tak? Turun sujud. Nah, bagi sesetengah orang mereka tak selesa. Dan bukan setengah orang lah, kebanyakan orang mereka tak selesa. Rambut turun panjang ke tanah ketika mereka sujud. Justru ketika mereka sujud mereka tahan rambut tu. Nah, ini yang dilarang. Jadi kalau sujud biarkan aja lepas tangan. Jangan kita sibuk-sibuk sebab menahan rambut ini akan menambah pekerjaan kita di dalam solat untuk perkara yang tidak perlukan. Jadi dilarang untuk melakukan perkara tersebut. Maknanya adalah biarkan rambut jatuh begitu saja. Dan ini berkaitan dengan khusyuk, berkaitan dengan tidak mengurangkan pekerjaan di dalam solat, mengurangkan pekerjaan di dalam solat untuk perkara-perkara yang tidak diperlukan. Nah, sama juga dengan baju. Baju, ada setengah orang baju dia terlalu lebar. Sehingga kalau dia sujud atau ruku, baju itu dia akan
turun, membuat kita rasa macam tak selesa, akhirnya kita tahan rambut baju tersebut, kita pegang dia agar tak turun bersama kita, itu juga mengganggu kekhusyuan sholat. Jadi ini perkara ini berkaitan dengan keselesaan dan berkaitan dengan gangguan ketentraman kita di dalam sholat, justru dilarang untuk melakukan perkara tersebut, dan sepatutnya adalah dibiarkan saja secara natural, alami, rambut turun, kemudian baju juga biar tak payahlah, istilah kita dalam bahasa kita adalah tak payah sibuk-sibuk nak pegang-pegang itu semua. Fokus semua di dalam sholat. Ini berkenaan dengan larangan. Nah, sekarang kita kembali kepada kalimat yang disebutkan oleh Sayyidina Abdullah bin Abbas, umira an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an yasjuda ala sab'a. Nabi sallallahu alaihi wasallam diperintahkan untuk sujud di atas 7 anggota. 7 anggota. Soalan kita yang pertama adalah, ini perintah Allah kepada Nabi, tidak kita nafikan. Perintah Allah kepada Nabi, ya. Masalahnya adalah, adakah ini juga perintah untuk kita ataukah tidak? Kalau perintah ini untuk Nabi sahaja khususiyat, maknanya Nabi saja yang wajib sujud di atas 7 anggota tubuh ini. 7 anggota tubuh ini Nabi saja yang wajib. Sedangkan umat tak ada keterangan untuk kita melakukan perkara tersebut. Betul tak? Ini kalau kita analisis satu-satu perkara. Nah, mengamati perkara ini tuan-tuan, ada riwayat lain di dalam Sahih Bukhari. Jadi Sahih Bukhari riwayatkan hadis ini dalam satu bab sendiri. Seingat saya bab bab as-sujud ala sab'ati a'zum. Bab sujud di atas 7 tulang. Imam Bukhari sebutkan hadis ini riwayat daripada Sufyan an Amr bin Dinar dengan lafaz umira Nabi SAW. Selepas itu Imam Bukhari menyebutkan hadis yang sama dari Syu'bah an Amr. Kalau ini adalah dari Sufyan an Amr. Yang hadis yang kedua daripada Syu'bah an Amr, lafaznya umirna an nasjuda ala sab'ati a'zum. Jadi lafaz daripada Ibn Abbas, riwayat Syu'bah adalah umirna an-nas juda ala sab'ati a'zum. Maknanya kita diperintahkan untuk sujud di atas 7 anggota ni. Jadi maknanya jelas bahawa perintah ni semula kepada Nabi, namun ada juga riwayat yang sama dengan lafaz yang berbeza, sama-sama daripada Amr bin Dinar, akan tapi dengan lafaz umirna. Umirna maknanya adalah perintah untuk umat. Maknanya kita diperintahkan untuk sujud dengan di atas 7 anggota tubuh ini. 7 anggota tubuh ini. Kenapa perkara ini penting untuk kita sebutkan? Sebab tentuan ini berkaitan dengan khilaf para ulama nanti. Saya akan sebutkan sekejap lagi. Ada khilaf para ulama. Sama ada kita wajib sujud di atas 7 anggota ini, ataukah setengahnya sunat, setengahnya wajib. Nah, mana yang wajib? Yang wajib adalah kita sujud atas jabhah. Ini tak ada khilaf. Jadi yang diwajibkan, hadis ini menyebutkan kita sujud di atas 2 tangan, 2 lutut, dan dahi, dan kemudian hujung-hujung kaki, jari kaki kita kan. Nah, yang wajib adalah jabhah. Jabhah wajib. Kita sujud di atas dahi wajib. Ini tak ada khilaf. Dan adapun sujud di atas dengan menggunakan tangan kita, meletakkan tangan ke tanah, juga meletakkan lutut di tanah, dan meletakkan jari-jari kaki di tanah, itu ada khilaf. Sama ada wajib ataupun sunat. Sama ada wajib ataupun sunat. Nah, menurut mazhab Hanafi, jabhah rukun. Akan tetapi yang lain-lain itu wajib. Jadi mereka bezakan antara rukun dengan wajib. Akan tetapi ini menunjukkan bahawa semua anggota ini adalah wajib untuk diletakkan. Wajib untuk diletakkan. Adapun mazhab Syafi'i,
Adapun mazhab Asy-Syafi'i, mereka mengatakan bahawa meletakkan tangan dan lutut dan juga jari-jari kaki adalah sunat sahaja, mustahab. Sorry, ini adalah ucapan. Sorry, sebelum saya katakan macam tu, menurut mazhab Syafi'i, menurut ucapan Imam Syafi'i dalam mengikut ucapan Imam Syafi'i dalam silap saya, mengikut ucapan Imam Syafi'i dalam berkenaan dengan meletakkan tangan, lalu kemudian lutut dan juga jari-jari kaki ketika sujud, ada dua kaul. Ada dua kaul, Imam Syafi'i sebutkan sendiri, fihi kaulan, ada dua kaul. Satu kaul mengatakan wajib, satu kaul mengatakan sunat. Lalu apa yang perlu apa yang kemudian ditarjih oleh ulama mazhab Syafi'i kemudian? Kata Imam Nawawi, yang rajih adalah wajib. Ini yang anda nak bawakan ucapan dari Imam Nawawi dalam kitab Majmu'. Beliau mengatakan fi wujubi wad'il yadaini wa rukbataini wal qadamain qaulani masyhuran nassa alaihima fil Jadi ada dua qaul masyhur berkenaan dengan perkara ini. Dan dua-duanya disebutkan oleh Imam Syafi'i dalam Apa maksud disebutkan Imam Syafi'i dalam Maknanya dua-dua qaul ini adalah qaul jadid. Qaul jadid. Bukan salah satunya qadim, yang satu jadid. Kalau satu qadim, satu jadid, kita katakan kayak yang rajih adalah jadid. Akan tapi ini dua-dua disebutkan oleh Imam Syafi'i dalam dan adalah kitab jadid. Maknanya adalah dua-dua qaul ini qaul jadid. Dua-dua qaul ini qaul jadid. Dan oleh yang demikian, karena dua-dua qaul ini qaul jadid, ikhtalafal ashab fil asah minal qaulain. Ashab Syafi'i kemudian khilaf sama ada mana satu yang lebih sahih daripada dua kaul tersebut. Ada satu kumpulan ulama mazhab Syafi'i mengatakan yang asah adalah sunat sahaja, dan ada satu kumpulan lagi mengatakan bahawa al-asah adalah wajib. Dan Imam Nawawi dalam kitab Majmu' ni mengatakan bahawa yang asah adalah wajib. Yang asah adalah wajib. Beliau mengatakan wahada huwal asah warrajih fid dalil. Ya, yang paling kuat, yang paling sahih dan paling rajih dalam dalil adalah kita menghukumkan wajib. Kenapa? Fa innal hadis sarih fil amri bi wad'iha. Sebab hadis jelas memerintahkan bahawa kita diperintahkan untuk sujud di atas anggota-anggota ini. Wal amru lil wujubi 'ala al mukhtar wa huwa madhhabul fuqaha. Ini katakan Imam Syafi'i. Wal qailul awal. Nah, ini mengikut pandangan Imam Nawawi. Beliau mengatakan bahawa yang rajih adalah wajib sebab hadis mengatakan umirna, dan juga mengatakan umira Nabi sallallahu wal amru lil wujub. Simpel saja. Nah, bagi kalangan yang mengatakan bahawa meletakkan anggota tubuh ini adalah sunat, apa pandangan mereka berkenaan dengan hadis ini? Mereka melihat bahawa perintah amr di sini adalah amr lil istihbab. Jadi umirna maknanya amr istihbab, diperintahkan, bukan amr lil wujub. Bukan amr lil wujub tapi amr lil istihbab. Soalan kita, mengapa mereka menafsirkannya lil istihbab padahal asal amr adalah wajib? Sebab mereka ada sarif, ada dalil lain yang membuat tafsiran amr di sini kepada istihbab. Apa dia? Mereka mengatakan dalam hadis al-musi salata, kita dah baca sebelum ni tuan-tuan ya, hadis musi salata, orang yang solat tak betul tu, yang Nabi tegur hingga 3 kali, betul kan? Yang Nabi tegur hingga 3 kali dia melakukan kesalahan dalam solat. Nabi tak perintahkan dia sujud dengan meletakkan anggota tubuh ni. Nabi hanya mengatakan famakin jabhatak. Letak betul-betul dahi engkau dalam solat, dalam hadis itu. Dalam hadis yang kita baca dalam Al-Muntaqa, fayumakkinu jabhatahu, yakni letak jabhah, dahi. Tengok, hadis musi salata, dulu tuan-tuan kita dah bincangkan sebelum ini, dia adalah hadis yang paling asal, yang menjadi rujukan utama para fuqaha untuk menetapkan
perkara-perkara fardu dalam solat. Nah, apabila hadis tersebut hanya menyebutkan jabha, dahi saja, hadis tak menyebutkan letaklah tangan engkau, letaklah lutut engkau, letaklah kaki engkau dalam sujud, tak. Hadis hanya menyebutkan makin jabhata, letak dahi engkau betul-betul, bermakna bahwa yang wajib adalah dahi saja. Nabi tak sebutkan tangan dan anggota yang lain. Nah, sekiranya wajib, Nabi akan sebut sebab al-maqam maqam ta'lim. Betul tak? Wa tarkul bayan an waqtil hajah la yajuz. Nah, ini yang menjadi asas mereka untuk mengatakan bahwa okey, yang wajib adalah jabhah, yang lain adalah sunat sahaja. Yang lain adalah sunat saja. Akan tapi Imam Nawawi mengatakan kami tak setuju dengan pandangan tersebut. Mereka mengatakan Imam Nawawi mengatakan walakin la nusallim lahu li'anna aslahu al-wujub fala yusrafu anhu li ghairi dalil. Jadi kami tak terima pandangan tersebut sebab asal amar adalah wajib dan tidak boleh kita palingkan makna wajib itu kepada makna sunat melainkan dengan dalil. Padahal tuan-tuan kita boleh nampak bahawa ada dalil lah, tak, bukanlah tak ada dalil. Ghairi dalil itu tak sepenuhnya tepat sebab mereka punya dalil untuk memalingkan makna wujub tersebut kepada makna istihbab. Nah, ini tuan-tuan pandangan berkenaan dengan perkara tersebut mengikut diskusi daripada mazhab Syafi'i. Kalau kita beralih kepada mazhab-mazhab yang lain, sekali lagi mazhab Hanafi mengatakan wajib semua anggota tubuh tersebut. Dan sekali maaf, dalam mazhab Syafi'i mengikut kumpulan dari dua tarjih tersebut, menurut Imam Nawawi yang betul adalah yang kuat adalah wajib, dan sekarang anda nampak juga dalam syarah fiqh Syafi'i yang belakangan pun mereka meletakkan bahawa perkara ini adalah perkara yang wajib. Jadi sama dengan mazhab Hanafi, sama dengan mazhab Hanafi. Dan mazhab Maliki, saya menukil daripada dari Dr. Nurdin itu dalam buku dia mengatakan bahawa mazhab Maliki mengatakan tak wajib. Mazhab Maliki mengatakan tak wajib, dan itu juga adalah satu riwayat daripada Imam Ahmad. Riwayat lain daripada Imam Ahmad macam mazhab Syafi'i juga, iaitu wajib. Ini adalah pandangan Mukhtar inda Syafi'iyah wa riwayat Ahmad wujubuhu, wajib, seperti mazhab Hanafi. Jadi mazhab Hanafi mazhab mu'tamad dalam Syafi'i, dan mazhab mu'tamad dalam Ahmad mengatakan wajib tetap letak anggota tubuh ni di dalam sujud, sedangkan mazhab Maliki saja mengatakan dia sunat. Itu kesimpulannya. Okey tuan-tuan, satu lagi perkara yang anda nak sebutkan. Apabila kita mengatakan bahawa anggota tubuh ni wajib untuk diletak ketika sujud, soalan berikutnya adalah wajib tak kita buka anggota tubuh tersebut? Jadi tidak ditutup dengan benda yang lain. Ya tak? Jadi kalau kita mengatakan letak dahi adalah wajib ketika sujud, boleh tak kita alas dahi tersebut? Nah, begitu juga anggota tubuh yang lain. Ada boleh tak kita letak alas untuk ketika kita sujud tersebut? Nah, berkenaan dengan dahi, kata Imam Nawawi dan ashab Syafi'i, Imam Syafi'i dan ashab Syafi'i yang lain, mereka mengatakan yajibul kashf ma yaqa'u alaihi al-ism fa yubashiru bihi mawdi'as sujud. Wajib membuka, jadi tak boleh ada penghalang, tak boleh ada alas ketika kita sujud. Wajib dahi walaupun sedikit. Jadi maknanya ketika kita mengatakan wajib sujud di atas dahi, bukan wajib seluruh dahi. Setengah dahi pun boleh. Yang penting adalah ma yaqa'u alaihi al-ism. Minimal dahi pun boleh. Begitu juga apabila kita mengatakan wajib letak tangan, maknanya adalah minimal tangan. Dan
mesti tapak tangan. Kalau belakang tangan tak boleh, mesti tapak tangan atau tapak jari. Itu yang, dan tapi tak wajib semua, setengah pun boleh. Yang penting adalah kadar minima ma yaqa'u alaihil ism. Dan juga apabila kita mengatakan atraf yadai, atraf rijlain, jari-jari kaki, maknanya tidak wajib semua, tapi sebahagian diwajibkan. Nah, ini yang kita bincangkan. Yang berikutnya adalah adakah wajib dibuka atau tak? Tak ada khilaf, tuan-tuan. Pertama bahwa kalau lutut wajib tutup. Kalau lutut wajib tutup. Tutup. Akan tapi dan jabha wajib buka. Adapun berkenaan dengan jari tangan dan jari kaki, mengikut pandangan mazhab Syafi'i, mereka mengatakan sunat dibuka, tidak wajib. Sunat dibuka. Nah, ini ucapan Imam Syafi'i sebagaimana dinukil Imam Nawawi dalam Majmu', wa idza aujabna wad'a hadhihi al-a'dha lam yajib kashfur rukbataini wal qadamain. Apabila kita mengatakan wajib letak semua anggota ini, tidak wajib membuka lutut dan membuka jari-jari kaki. Walakin yustahabbu kashful qadamain. Tapi sunat membuka jari-jari kaki, maksudnya tidak pakai stocking. Wa yalzamuhu adamu kashfir rukbatain. Dan wajib tidak dibuka bagian lutut. Tapi kalau jabhah mesti, mana anggota tubuh, mana anggota dahi yang wajib diletakkan di tanah, maka pada saat itu juga dia wajib tidak dialas dengan benda yang lain. Sekiranya dialas dengan benda yang lain dan benda tersebut bergerak dengan gerakan kita, macam kopiah nih kita letak, ya kan, lalu dia menutupi dahi sehingga menghalang daripada tempat sujud, maka dia boleh membatalkan sujud tersebut. Dia tidak sah sujud tersebut. Adapun kalau benda yang tidak bergerak dengan gerakan kita, misal kita letak handphone di bawah kan, letak handphone di tanah, lalu kita sujud di atas handphone, lalu kemudian kita berdiri daripada sujud dan handphone itu kekal di tanah, maknanya dia tidak mempengaruhi kesahihan sujud tersebut. Oke, panjang kita bincang tentang hadis. Kita lanjutkan dengan hadis yang berikutnya. Qala haddatsana Abdullah bin Hashim, qala haddatsana Yahya yakni Ibn Sa'id. Abdullah bin Hashim kita dah sering lalui sebelum ni. Yahya Ibn Sa'id Al-Qattan, dia imam juga, kita telah berkali-kali sebutkan imam jarh wa ta'dil yang paling hebat di zaman dia. Wa Muhammad bin Amr bin Alqamah Al-Waqqas, seorang perawi yang kita katakan soduk, ya, dan dia lahu auham, sering meriwayatkan kesilapan, sering silap dalam periwayatan. Akan tetapi hadis ini diriwayatkan juga dalam Sahih Bukhari dan Muslim. Kenapa? Sebab disokong oleh berbagai riwayat yang lain yang meriwayatkan juga daripada guru beliau Abu Salamah bin Abdurrahman bin Auf. Jadi Muhammad bin Amr kalau dia sendirian memang lemah. Dia tidak dijadikan hujah. Dia bukanlah lemah sangat, ya tuan-tuan. Dia bukanlah darjat siqah yang dikira sebagai perawi sahih. Dia turun tidak mencapai darjat siqah ni. Dia menjabat tapi tidak jatuh ke dalam darjat lemah yang dilemahkan dalam riwayatan. Nah, Imam Bukhari meriwayatkan daripada Muhammad bin Amr secara makrun, sedangkan Imam Muslim meriwayatkan dia secara mutaba'ah, bukan sebagai ihtijaj, sebagai hujjah. Akan tapi hadis yang diriwayatkan ini memang tak ada khilaf dalam kesahihannya, sebab disokong mutaba'at dan pelbagai mutaba'at perawi lain yang meriwayatkan hadis yang kita riwayatkan ini daripada Abu Salamah bin Abdurrahman. Dan Abu Salamah bin Abdurrahman bin Auf adalah imam besar di Madinah, termasuk dalam fuqaha sab'ah, tak ada khilaf kenaan dengan kepakaran dia dalam hadis dan fiqh. An Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, seorang sahabat Nabi. Qal wallazi akramahu wa anzala alaihi al-kitab. Jadi ya, Abu Sa'id berkata, demi yang telah memuliakan baginda Nabi dan menurunkan kitab kepadanya. Apa nih konteks dia?
Apa nih konteks dia tiba-tiba terus bersumpah saja Abu Sa'id? Sebenarnya hadis ini panjang gitu. Sebenarnya hadis ini panjang. Imam Bukhari membincangkan berkenaan dengan hadis Lailatul Qadar. Hadis Lailatul Qadar. Jadi Nabi iktikaf 10 hari apa 10 hari pertengahan daripada Ramadan, lalu kemudian etikaf lagi berapa hari kemudian, dan Nabi mengatakan di akhir 10 hari terakhir Ramadan, kata Nabi, siapa yang nak etikaf, etikaflah pada 10 hari terakhir sebab saya nampak dalam mimpi bahwa Lailatul Qadar akan berlaku pada 10 terakhir Ramadan. Nah, pada 10 hari, dan Nabi mengatakan pada pagi harinya saya nampak bahwa saya tengah bersujud di atas tanah dan air. Nah, pada malam 27 itulah Abu Sa'id nampak bahawa baginda Nabi SAW salat subuh dan malam sebelumnya adalah hujan lebat, dan ini yang kemudian beliau mengatakan laqad ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli bina lailatan salatal maghrib wa inna jabinahu wa annabatahu la fil ma'i wat tin. Tapi masalah sedikit, kenapa dia katakan salat maghrib? Sepatutnya adalah salat subuh, salat fajar. Salat fajar, Nabi salat pada pagi harinya, dan Abu Sa'id nampak selepas salat bahawa jabin, dahi Nabi, dan kemudian arnabah, hujung hidung Nabi SAW ada kesan tanah dan air. Jadi basah lumpur di dahi dan di hidung baginda Nabi SAW. Nah, apa yang nak disampaikan oleh Ibnu Jarud dengan hadis ini adalah beliau nak mengatakan bahawa sujud uh, bukan hanya dahi saja. Sebab hadis yang sebelum ni hanya menyebutkan dahi. Ya kan? Dua-dua tangan, dua lutut, dan dahi. Hadis tak sebutkan hidung pun. Adakah hidung ni wajib diletakkan juga dalam sujud ataukah tidak? Nah, hadis ini menunjukkan bahawa sujud bagi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam adalah menyertakan hidung juga. Sebab hidung Nabi terkena lumpur, maknanya adalah Nabi sujud dahi dengan hidung sekali. Dahi dengan hidung sekali. Betul tak? Nah, ini yang menjadi hujah Ibnu Jarud dan juga para ulama yang lain mengatakan bahawa ketika sujud kita mesti meletakkan hidung juga, dan menempelkan hidung kita ke lantai, bukan setakat dahi sahaja. Tak ada khilaf bahawa sujud dengan hidung dengan dahi. Yang cuma yang menjadi khilaf adalah sama ada wajib ke tak wajib meletakkan hidung ni. Meletakkan hidung ni dengan dahi. Tadi kita mengatakan bahawa dahi wajib. Dahi adalah wajib. Sedangkan hidung ini yang menjadi khilaf. Ini yang menjadi khilaf. Anda sebutkan secara umumnya, menukilkan daripada pandangan Imam Nawawi dalam Majmu', qal ittafaqal jumhur ala wujubi wad'il jabhah 'ala al-ard wa anna al-anfa la yujzi'u anha. Jumhur ulama sepakat bahawa dahi wajib, dan kalau setakat hidung sahaja maka tidak sah orang sujud itu. Misalkan kalau orang letak dahi saja di tanah, tidak menempelkan hidung di tanah, sah sepakat ulama. Akan tapi kalau dia letak hidung saja, tidak letak dahi, tak sah menurut jumhur ulama. Menurut jumhur ulama. Hanya Imam Abu Hanifah sahaja yang mengatakan sah letak hidung walaupun tak letak dahi. Jadi Imam Abu Hanifah jangan disalahfahami, beliau mengatakan wajib yang sempurna adalah letak dahi dengan hidung sekali. Ya, yang jadi perbincangan kita adalah kalau seseorang sujud letak hidung saja, tak letak dahi. Ini yang jadi perbincangan kita. Kalau orang sujud letak hidung saja di tanah, tapi dahi tak terkena tanah, nah menurut jumhur tak sah. Menurut Imam Abu Hanifah sah. Sebab pandangan Imam Abu Hanifah adalah kita boleh letak salah satu. Sama ada dahi ataukah hidung.
Jadi kalau dahi sahaja boleh, hidung sahaja pun boleh. Tapi jumhur mengatakan tak. Dahi sahaja boleh tanpa hidung. Tapi hidung saja tanpa dahi tidak dibenarkan. Kata Imam Ibnul Munzir, beliau mengatakan la yuhfadhu hadha an ahadin ghairu Abi Hanifah. Pandangan ni tak ada ulama lain yang mengatakan perkara tersebut melainkan Imam Abu Hanifah sahaja. Tak ada ulama lain yang berpandangan sedemikian. Nah, akan tapi mengikut apa namanya ulama Hanafiyah belakangan, kita rujuk kepada pandangan ucapan Imam Syekh Dr. Nuruddin Itar, beliau berkata, qalatil Hanafiyah wad'ul jabhah 'alal ardi ruknun fi sujud wa dhammul anfi wajibun amalan bi hadzal hadis. Jadi mengikut qaul Mu'tamad Hanafiyah pada hari ini, letak dahi di tanah rukun, letak hidung di tanah wajib. Jadi dua-dua hadis diamalkan. Dahi rukun, hidung wajib. Tapi kalau mazhab Syafi'i, dahi rukun, hidung sunat. Betul tak? Hidung sunat. وفي رواية لأبي حنيفة رجحها بعض أهل الفتوى على المذهب أن الركن وضع الوجه على الأرض سواء باشرها بأنفه أو جبهته dari terbincang واحتج له بحديث العباس إلى مسلم إذا سجد العبد سجد معه 7 آراب وجهه وكفاه وركبتاه وقدماه. Jadi ini adalah hujah Imam Abu Hanifah, riwayat daripada Abbas di Imam Muslim. Kalau seorang hamba sujud, maka sujud 7 anggotanya, yaitu wajhahu, wajahnya. Wajah di sini adalah dahi, meliputi dahi dan hidung. Jadi kalau letak salah satu cukup, sebab Nabi sebutkan wajah sahaja. Jadi kan, idza sajadal abdu sajada ma'ahu 7 arab wajhahu. Wajah maknanya adalah dahi dan hidung. Kalau letak salah satu sudah cukup. Inilah antara hujah Imam Abu Hanifah. Oke, wa an Malikin wa Ahmad, mengikut riwayat mengikut mazhab Malik itu adalah pandangan Abu Hanifah. Sekarang pandangan Malik dan Ahmad ada 2 riwayat. Riwayat yang pertama wajib, riwayat yang kedua sunat berkenaan dengan hidung ini. Ada satu riwayat mengatakan letak hidung wajib, ada riwayat mengatakan letak hidung sunat. Jadi karena perkara tersebut, apa namanya, kenapa kalau wajib kita boleh pahamlah sebab Nabi buatkan. Akan tapi kenapa mereka mengatakan sunat saja? Sunat kita kaitkan sekali lagi dengan hadis musik salatah, yaitu hadis yang mengatakan hanya sebut dahi saja, dan hadis tadi Ibnu Abbas hanya sebut dahi saja, dan realiti bahwa Nabi sujud dengan hidung juga, mungkin mereka tafsirkan itu perbuatan Nabi yang menunjukkan sunat, bukan menunjukkan rukun ataupun wajib. Oke, hadis yang berikutnya kita nak kejawasa. Haddatsana Muhammad ibn Yahya al-Dhuhli qala haddatsana Muhammad ibn Ibrahim al-Farahidi. Dia seorang, kalau ingat Al-Farahidi, kita ingat dengan Khalil Al-Farahidi yang menciptakan Arud kan. Okay. Muslim bin Ibrahim juga adalah seorang daripada kabilah Farahidi, dan dia seorang perawi yang siqah. Qala hadatsana Wahib bin Warad, seorang ulama siqah zahid. Qala hadatsana Ayyub yani imam di Basrah, An-Nafi' an Ibn Umar, sangat masyhur. Ani Nabi sallallahu alaihi wasallam, daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, annahu qala idza sajada ahadukum falyadha yadayhi wa idza rafa'a falyarfa'huma fa innal yadaini tasjudani kama yasjudul wajh. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabila salah seorang kamu sujud, maka letaklah kedua-dua tangannya. Kalau dia bangkit daripada sujud, maka angkatlah dua-dua tangan tersebut. Sesungguhnya dua-dua tangan melakukan sujud sebagaimana sujudnya wajah. Apa message yang nak disampaikan oleh Imam Ibnul Jarud? Kita boleh kaitkan tuan-tuan dengan hadis sebelum ni.
dan perbincangan sebelum ini. Perbincangan sebelum ini kita mengatakan bahwa setengah ulama berpandangan anggota tubuh selain dahi tidak wajib untuk diletak dalam sujud, betul tak? Nah, hadis ini lebih clear lagi disebutkan oleh Ibnul Jarud untuk menjadi dalil bagi beliau bahwa tangan wajib diletak dalam sujud. Sebab kalau hadis yang pertama Ibnu Abbas, umira an-Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang masih boleh berhujah lagi. Itu perintah untuk Nabi. Kita betul tak? Tapi perintah hadis yang Ibnu Umar ni jelas menunjukkan perintah untuk kita. Idza sajada ahadukum falyadha' yadayhi. Betul tak? Wa idza rafa'a falyarfa'huma, ini perintah amr. Maknanya ini untuk menutup kemungkinan untuk menguatkan hujah pandangan Ibnu Jarud bahwa tangan wajib diletak di atas tanah apabila kita sujud. Apabila kita sujud. Fa innal yadaini tasjudani kama yasjudul wajah, ini juga menjadi illah, ta'lil. Kenapa wajib? Yaitu tangan sama dengan wajah. Tadi kita mengatakan wajah yang dimaksud di sini adalah jabhah, dahi. Sebagaimana dahi wajib diletak dalam sujud, maka tangan juga wajib diletak dalam sujud. Fa innal yadaini tasjudani kama yasjudu al-wajah. Kita sudah bincang sebelum. Hadis berikutnya, qala hadatsana Ali bin Khashrab, qala hadatsana Abdullah yakni Ibn Idris. Abdullah yakni Ibn Idris Al-Audi, seorang ahli Iraq yang sangat siqah, dan karena siqahnya dia apabila beliau datang ke Madinah, Imam Malik ambil hadis daripada dia. Padahal Imam Malik ini punya pandangan negatif kebanyakannya kepada orang dari Irak. Tapi karena daripada Abdullah bin Idris, dia bukan hanya berpandang positif, malah ambil hadisnya dan riwayatkan dalam Muwatta. Ini jarang-jarang tuan-tuan orang Irak diambil hadisnya oleh Imam Malik. Dan ini menunjukkan kedudukan beliau yang sangat tinggi di sisi muhaddisin. An Asim ibn Kulayb. Asim ibn Kulayb an abihi. Siapa Asim ibn Kulayb? Asim ibn Kulayb, tuan-tuan, adalah Asim ibn Kulayb ibn Shihab ibn Majnun Al-Jarmi Al-Kufi. Jadi beliau seorang ulama di Kufah. Dan kata Imam Abu Daud, beliau adalah min afdali ahli zamani. Wa kana minal ubbad. Wa kana minal ubbad. Daripada aspek kesahihan, tak ada khilaf. Tapi dari segi akidah ada perbincangan sedikit. Syarik bin Abdullah Al-Qadhi mengatakan bahwa Asim bin Kulayb murji'i. Dia punya akidah murji'ah. Kita dah tahu perbincangan berkenaan dengan murji'ah ni, akan tapi apa namanya, dari segi perbincangan usul hadis dan periwayatan, tak ada isu berkenaan dengan penerimaan hadis dia karena akidah tersebut. Akidah adalah masalah pribadi orang tersebut. Sedangkan dalam periwayatan kita nak tengok dia dhabat atau tak dhabat. Itu yang jadi isu. Okey, saya minta masa sikit, bateri saya habis. Okey, dengar suara lagi ya. Okey, kita lanjutkan tuan-tuan. Kita masih bincang berkenaan dengan Asim bin Kulaib. Jadi secara ringkasnya, kalau Imam Ibn Hajar beliau mengatakan soduk. Jadi Asim bin Kulaib adalah rawi yang taklah sampai siqah tingkat tinggi, dan itu sebabnya dia tidak diriwayatkan dalam Sahih Bukhari dan Muslim. Akan tapi dari segi periwayatan secara umum dia boleh diterima sesuai masuk dalam kutub sunan. Ayah dia macam mana?
Ayah dia adalah Kulaib ibn Syihab. Kulaib ibn Syihab. Masalahnya apa namanya, dia pun dikira sebagai perawi yang wusik di di dia sebenarnya lemah lah, tapi diterima juga lah, tidaklah lemah teruk sangat di kalangan ahli hadis. That's why wusik, wusik ini adalah satu istilah. Dia sebenarnya tak kuat, tapi kita kuatkan lah. Ada setengah ulama memandang dia kuat, bukan siqah muttafaq alaih. Nah, berkenaan dengan riwayatan Asim ibnu Kulaib an Abihi an Wa'il ibnu Hujur, dia adalah satu nuskhah yang masyhur di kalangan ahli hadis. Masyhur seperti nuskhah Amr bin Shu'aib an Abihi an Jaddihi. Ini adalah satu nuskhah. Apa yang maksud dengan satu nuskhah? Saya selalu mengatakan bahwa ulama hadis zaman dahulu, tuan-tuan, dia punya file yang susunan himpunan hadis mengikut sanad-sanad. Ada Zuhri an Salim an Abihi, ini satu file sendiri. Ada Malik an Nafi an Ibn Umar, satu file sendiri. Dan ada juga file yang nama dia Amr bin Shu'aib an Abihi an Jadihi, satu sanad menghimpun pelbagai hadis. Begitu juga ada sekarang kita bincang berkenaan Asim bin Kulaib an Abihi an Wa'il bin Hujur, ini pun satu file sendiri. Dan kebanyakan hadis-hadis yang terkandung dalam file ini tentu adalah berkenaan dengan salat. Itu sebabnya kalau tuan-tuan baca dalam Sunan Abu Daud, Tirmizi dan lain-lain, kita akan nampak hadis tentang salat diriwayatkan oleh Wa'il ibn Hujur dengan sanad yang sama, yaitu Asim bin Kulaib an Abihi an Wa'il. Nah, apa pandangan ulama berkenaan dengan nuskhah ni? Kata Imam Abu Dawud, Asim ibn Kulaib an Abihi an Jaddihi laisa bisyai. Pandangan ni, dia mengatakan nuskhah ni laisa bisyai, sebenarnya tak kuat sangat. Ini bukan sanad yang jadikan hujah secara bersendirian. Nah, Imam An-Nasai berkata, Kulaib hadha, Kulaib ayah daripada Asim ni, Kulaib hadha la na'lamu ahadan rawa anhu ghairu ibnihi Asim wa ghairu Ibrahim ibnu Muhajir wa Ibrahim laisa bil qawi fil hadis. Kulaib ayah daripada Asim, dia termasuk dalam perawi wujdan, perawi wuhdan. Apa makna perawi wuhdan? Perawi wuhdan adalah tak ada orang yang meriwayatkan hadis daripada dia melainkan satu orang atau dua orang. Nah, Kulaib macam tu, tak ada orang meriwayatkan dia daripada dia melainkan anak dia sendiri, yaitu Asim. Dan ada satu lagi perawi, tapi perawi lemah, yaitu Ibrahim ibn Muhajir. Dan perawi wuhdan macam ni ada termasuk dalam kategori perawi majhul. Itu sebabnya ada masalah berkenaan dengan kesahihan periwayatan. Anyway, kita lanjutkan tuan-tuan. Hadis ini mengatakan daripada Wa'il bin Hujr radhiyallahu anhu qala la anzuranna ila salati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Saya akan tengok macam mana Nabi salat. Qal falamma iftataha as-salah kabbar wa rafa'a yadayhi fara'aitu ibhamaihi qariban min udhunayhi wa dzakara al-hadis. Hadis ini panjang dan dipecah-pecah biasanya dalam Sunan Abu Daud. Hadis berkenaan dengan Wa'il bin Hujr ni, sebab berbincang berkenaan dengan detail solat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi Imam Ibn Jarud ambil yang perlu saja dalam perbincangan kita, yaitu qal fasajada fawada'a ra'sahu baina yadayhi ala misli miqdarihima hina iftataha as-salah. Nabi kemudian sujud, Nabi meletakkan kepala di antara dua-dua tangannya. Jadi tangan kanan kiri, kepala di tengah, seperti mana Nabi meletakkan tangannya ketika salat, ketika memulai salat. Jadi ketika mulai salat kita angkat tangan, dia tak letak tangan kita di sebelah kepala dua-dua. Begitu juga dalam sujud, letak tangan dua-dua di antara apa namanya di sebelah kepala. Itu juga ketika buka solat, begitu juga ketika sujud. Dan ini hukumnya adalah sunat menurut jumhur ulama. Cuma tadi kita bincangkan meletakkan tangan di tanah, memang kita dah bincangkan sekarang. Tapi bentuk meletakkan tangan tu dengan jari-jari menghadap kiblat,
dan berada di sebelah kepala, berdekatan dengan telinga, itu adalah perkara sunat. Justru tidak banyak yang kita boleh bincangkan. Saya rasa masa saya sudah habis, tuan-tuan. Ada satu hadis nih, saya akan reserve pada perbincangan kita pada masa akan datang. Untuk memberi peluang, mungkin ada sesiapa nak tanyakan soalan kan? Silakan.